Kita terperangkap. Squad berdepan dengan satu lagi halangan dalam penyiasatan mereka. Ada rakaman yang hilanglah. Tengok tu. Tak ada tangga dalam bilik ni. Eh, Kai, kami tak boleh keluar ni. Kalau Kak Nora balik, habis kita. Boleh, tapi ada syarat. Eh. Mampukah mereka melepaskan diri sebelum tertangkap? Skuad Detektif Kebat. Setiap Rabu 3 petang di Astro Ceria dan Astro Tutor TV SK.